Alright, hari ni kita ke Zoo Tepin ya. Alright. So, sampai jom. Let's go ke Zoo Tepin. Okay, kita sekarang dah berada di Taman Rasa Zoo Tepin. So, kat sini menyambung lepas hujan. Apa dia kat sini? Mana mereka? Apa tu? Tu, anjing apa? Rumah. Tengok apa? Dia letih. Jom kita pergi tempat lain tu. Punah lah, punah. One day the bottom comes to the top. I know I
Jangan lompat. Ini menampak dia. Ni orang hutan. Ni ada banyak ekor. Hei, dia memang tu. Tengah dia jemuk. Ayo. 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 Ayo.
call je. Get it. Bye. We don't need any more trouble. So I'm going to ask y'all to sing along with us. On this one, it's really simple. Here we go, Jen. Lord, so we don't need Oh, ni landa. I'm very sure that I don't need any more trouble. It doesn't sound like everyone here this afternoon is sure whether or not we need any more trouble. So I want to be sure before I leave Glastonbury this evening. And I'll be in jet. Yeah, yeah. One more time, Matthew. Let's go, Glastonbury. Hey. Over there. We don't need a bag of tell that we don't need the world. Tu tak ada apa. Jom tepi depan. Oh, tu ada rusak. Tu ada rusak. Ada rusak. Oh, rusak tengah makan. Ini. Sini lah. Itu. Man sini. Man. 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 Sini. Jom.
Jom. Ini babi hutan. Joket. Jom. Jom, let's go. Jangan lupa, senyum. Jom, jom, jom. Sudah belang. Ni, ni. Nanda. Sudah, duduk sana. Sana.
Jelah. Kita jadi lo. Jadi. Ha, buah lagi, sambuah lagi. Ada buka saya. Ayah. Ayah. Cuba. Nah, dia tak gigit orang, dia tak gigit orang. Dia ronda ni tu lah. Dia tengok jerafah hal kuda belang. Dia
tadi lah semua ada banyak. Ada tengok Rina mana ni? Eh, ni campur kan ni anak dia ya? Ayah. Anak dia. Yo, lain kot. Anak dia. Ganteng kepala kan. Eh, dua-dua lebih. Sudah belang. Sudah belang. Kalau-kalau. Nak tapi tak boleh eh. Ini nak ada. Adik tu. Adik berma. Ayah tengok kuda ni. Jirafah dah lari beli sana. Bising ni. Nak buat rimau. Ayah. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Jangan nak jalan ni. Ah. Ah, bohong. Bohong. Stoki harimau. Gigit jauh. Besok. Cari mau tu, nampak? Kucing, tengok ada kucing. Ayuh dia panjang tapi tu, ha, ambil kau. Mana ada? Cari mau, mandi. Boleh kat mandi. Mak, abak, abak. Kangaroo. Sepatutlah nanti. Iman cak otai. Cak otai. Pegang dah. Dia balik. Nak. Sunday evening, south to the rescue.
want to